Okey, assalamualaikum semua. Hari ini Kak Pena buat unboxing daripada Norwex. Ini dia mop bag yang Kak Pai dapat. Dan ini dia spray mop attachment. Ini adalah produk terbaru daripada Norwex. Okey, dekat sini dia ada bagi. Okey, macam mana cara nak gunanya. Okay. Yang ini kita cuma letakkan pada mop system yang kita ada. Okey, nanti Kak Pai akan sharekan video macam mana nak guna menggunakan mop spray ini nanti, ya? Okay. Thank you very much, Norwex Malaysia. Bye.